Bayangkan ada 10 orang yang dijangkiti COVID-19 dengan sangat cepat. Kita tahu bahawa virus ini merebak melalui kontak sesama mereka. Cuma seorang saja yang dijangkiti pada mulanya. Siapakah agaknya individu ini? Mari kita lihat suspek-suspek dan rangkaian kontak sesama mereka di papan detektif ini. Mungkin bagi anda senang je tentulah suspek utama adalah orang yang paling banyak kontak. Okey, satu, dua, tiga, empat. A e ada kontak yang paling banyak. Ialah perhebat utama. Kan? Hmm, adakah bilangan kontak sahaja yang perlu kita ambil kira? Mari kita lihat gambaran keseluruhan. Kita dapati bahawa 10 suspek ini terbahagi kepada dua kumpulan dua kluster jangkitan kluster 1 dan kluster 2 jika d dalam kluster 1 dijangkiti kemudian f dalam kluster 2 pula didapati positif macam mana agaknya virus tu bergerak dari kluster 1 kepada kluster 2 mungkin D telah menjangkiti H yang kemudiannya menjangkiti C. Selepas itu, jangkitan telah merebak kepada G dalam kluster 2 yang akhirnya menjangkiti F. Ini adalah salah satu laluan jangkitan. Mungkin juga D telah menjangkiti A yang menjangkiti C dan kemudiannya menjangkiti G dan F. Virus tersebut tak semestinya melalui A kerana ada beberapa pilihan tapi ia mesti melalui C dan G. Tanpa C atau G, dua kluster ini akan terpisah. A cuma terhubung dengan individu dalam kluster satu, tapi C juga terhubung dengan G yang berada dalam kluster dua. C dan G ada kuasa perebak super kerana kontak mereka lebih berbagai. C dan G adalah perebak utama walaupun kontak mereka kurang dari A. Untuk menutup siasatan ini, kita perlukan bukti yang kukuh. Rangkaian boleh diwakili oleh satu objek matematik yang dipanggil graf. Satu graf terdiri daripada bucu. Ada 10 bucu dalam graf ini. Dan juga sisi. 12 sisi dalam graf ini. Bilangan sisi yang terhubung kepada setiap bucu dikenali sebagai darjah bucu tersebut. Ia ada empat sisi, maka darjah A adalah empat. B ada dua sisi, maka darjah B adalah dua. Sama juga untuk bucu-bucu yang lain. Bila kita susun, dari nilai paling besar hingga paling kecil, kita dapati A di tempat pertama. Oleh itu, kita boleh gunakan darjah untuk buktikan bahawa A adalah perebat utama Pemusatan pengantaraan mengukur sekiranya suatu bucu terletak di antara bucu-bucu yang lain. Contohnya, jika D ingin berhubung dengan F, ia perlu melalui C. Jadi C berada di antara D dan F. Tetapi untuk berhubung dengan F, D tak semestinya melalui A. Maka A tak semestinya berada di antara D dan F pemusatan pengantaraan menggambarkan kepentingan suatu bucu dalam menghubungkan bucu-bucu yang lain. Bila kita susun dari nilai paling besar hingga paling kecil, kita dapati G dan C di tempat teratas. Nah, sekarang kita ada bukti untuk menuduh G dan C sebagai perebak utama. Hakikatnya, untuk mengenal pasti prebat utama COVID-19 kita perlu gunakan darjah pemusatan pengantaraan serta konsep-konsep lain dalam teori graf dan analisis rangkaian bentuk rangkaian dan kluster dalam rangkaian menentukan prebat utama maklumat tentang prebat-prebat utama ini boleh digunakan untuk melandaikan lengkung jangkitan COVID-19 kami telah mensimulasi penyebaran covid-19 ke atas 148 orang pelajar berdasarkan rangkaian kontak mereka yang sebenar. Dalam simulasi rangkaian ini, bucu biru boleh dijangkiti, bucu merah telah dijangkiti dan bucu hijau telah pulih. Sesetengah kami menunjukkan bahawa mengasingkan individu dengan pemusatan pengantaran yang tinggi lebih berkesan untuk melandaikan lengkung jangkitan berbanding mengasingkan individu dengan darjah yang tinggi. Dalam rangkaian pelajar ini, menggunakan pemusatan pengantaran dapat melandaikan lengkung dengan lebih cepat. Darjah dan pemusatan pengantaran adalah ukuran matematik yang boleh menjawab persoalan dan misteri penyebaran penyakit. Terima kasih kerana menyelesaikan kes bersama saya. Jika anda mahu menjadi detektif matematik, jemput tinjau laporan kes-kes kami dalam pautan di bawah. Saya Fatimah Abdul Razak dan saya menyiasat menggunakan matematik.